Kuman secara keseluruhannya. Bermula dengan gerakan Sakoi Rashid. Robin Ong menghasilkan jaringan yang pertama. Free header yang dilakukan oleh pemain pertahanan JDT. Kemudiannya tiba giliran Syarif Fikri yang masuk pada minit ke-10 menggantikan Syafiq Ahmad, menghasilkan jaringan yang kedua untuk pasukan kebangsaan. Kemudiannya gerakan solo yang bermula dari Safoi Rashid kemudian disudahkan oleh Matyo untuk menjadikan kedudukan 3-0. Kemudian keberkesanan antara 1-2 di antara Safoi Rashid dan juga Mamadu Sumareh meletakkan jaringan yang keempat untuk pasukan kebangsaan. Namun selepas kedudukan 4-0, tiba-tiba Timor Leste datang untuk jaringan tunggal yang dihasilkan oleh kapten pasukan Gilda Silva Priatas, berpunca daripada kesilapan di bahagian tengah pasukan kebangsaan untuk menewaskan Fariza Malias. Tersentak dengan jaringan tersebut, skuad bimbingan Tan Cikgu kembali memperkemaskan permainan dan ianya kemudiannya hampir menghasilkan jaringan di kelima menerusi Matyo. Namun yang terakhir, penyudah yang mahu dilakukan oleh Mario dinafikan oleh Fernandez Adrito, penjaga pasukan Timor Leste. Mamadou Soumareh, Kamino memulakan, kemudiannya disudahkan oleh Safawi Rashid. Jaringan cantik untuk meletakkan kedudukan Malaysia 5, Timor Leste 1. Posisi yang baik, umpanan juga yang baik untuk meletakkan jaringan dilakukan oleh Safawi Rashid. Kemudian bermulalah pertukaran demi pertukaran yang dilakukan oleh Tan Cheng Ho. Namun Faiz Nasir datang dengan satu jaringan cantik untuk meletakkan, untuk mengukuhkan kedudukan pasukan kebangsaan menerusi jaringan yang ke-6. Sepakan kaki kiri voli yang dilakukan oleh Faiz Nasir padu untuk merecah jaring. Dan pesta di Bukit Jalil diakhiri oleh Akhyar Rashid aka Mayat untuk melengkapkan kemenangan bergaya Malaysia 7, Timor Leste 1. Apapun, masih ada satu lagi perlawanan pusingan yang kedua di stadium yang sama yang bakal ditempuhi oleh Tan Cheng Ho dan juga anak-anak buah. Ini statistik secara keseluruhan dengan possession 69% untuk pasukan Malaysia, 31% untuk pasukan Timor Leste. Kita mempunyai 10 shot on target, 7 off target, tapi cerita corak permainan cukup membanggakan. Jadi temubual bersama dengan pelatih kebangsaan Tan Cheng Ho.